Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kerajaan telah membubarkan parlimen dan memaksa negara menghadapi pilihan raya dalam keadaan yang tidak menentu, musim tengkujuh, ramalan kaji cuaca dan sentimen yang disuarakan oleh majoriti rakyat Malaysia. Biar saya jelaskan. Harapan siap siaga menghadapi pilihan raya umum ke-15. Kita bersedia melawan, menentang kogrombolan yang merompak mandat rakyat. Kami bersedia untuk bertempur menjamin masa depan yang lebih mampan, sejahtera bahagia dan yang menghendaki Malaysia yang lebih rahmah kasih sayang insyaallah bila kita berjaya memimpin janji akan ditunaikan dengan penuh ikhlas dan tanggungjawab pastinya kita menerima keputusan yang deputan agong berdasarkan peruntukan perlembagaan. Tetapi saya persoalkan niat kalangan yang mendesak memaksa pembubaran ini. Seluruh kabinet dengan 72 orang pimpinan kononnya paling besar dalam sejarah negara terpaksa tunduk kepada suatu keputusan yang sangat dikesalkan. Ini bertentangan dengan hasrat rakyat yang sedang menghadapi terlalu banyak permasalahan. Peningkatan kos sara hidup, terutamanya makanan, gaji atau upah yang rendah, jawatan atau kerja, peluang pekerjaan yang tidak mencukupi, mutu pendidikan, peluang mendapat kemudahan kesihatan yang baik, hilang simpanan mereka yang ada dan juga membimbangkan ancaman banjir dan perubahan cuaca. Banjir sebenarnya sudah pun bermula. Berupa kawasan di Kota Kedah Balu, Tuaran, Penampang. Sungai Mua di Kuala Pilah telah hampir melimpah dan menyebabkan banjir di dua desa. Di Tebrau, sekolah rendah telah menghadapi banjir. Di Kedah, berlaku lagi di Baling. Dan lapan sungai telah hampir melepasi tahap bahaya. Pakar-pakar sains sekaji cuaca menganggarkan hujan akan bertambah dan akan negara akan dilanda banjir. Apa jenis manusia? apa bentuk parti politik apa jenis kerajaan yang mengizinkan risiko terhadap nyawa dan harta rakyat semata-mata untuk mengadakan pilihan raya. Maka jangan tertipu dengan sikap kerajaan yang mengatakan kononnya pilihan raya itu diadakan untuk mengembalikan mandat. Ya, saya tidak nafikan. Kita perlu pilihan raya. Dan perkhianatan yang berlaku, itu lebih dirasakan oleh rakyat. Kerana mandat mereka dikhianati. Tetapi pilihan raya ketika ini yang mengancam kehidupan rakyat, ini bukan suatu pilihan raya yang adil. Kerana ia seolah-olah mengizinkan penipuan dan menindas hak pengundi untuk menyatakan sikap mereka. Saudara-saudari ingat COVID-19 yang mereka war-warkan sebagai suatu kejayaan. Tapi jangan lupa, inilah kerajaan yang sama yang menyebabkan penyebaran penyakit jangkitan dan menyebabkan lebih 30 ribu rakyat meninggal dunia kerana dipaksakan pilihan raya di Sabah ketika itu. Kerajaan inilah yang mengumumkan darurat. Semata-mata untuk mengelak daripada berdepan dengan parlimen dan persoalan yang mungkin dibangkitkan dan membongkar kerusakan yang mereka lakukan. Kerajaan ini telah menipu rakyat dengan mais jatera. Menipu tanpa keterangan mengenai DNB, Digital Nasional Berhad. Kerajaan yang sama menipu kita selama berdekad mengenai satu MDB. Kerajaan yang sama menipu dalam kes LCS, Littoral Combat Ships. Kerajaan yang sama telah mengelirukan dan menipu mengenai usaha gigih mereka membasmi kemiskinan. Dan menjamin bahawa rakyat akan memperolehi sekolah yang bermutu dan kemudahan kesihatan yang baik masa dan ketikanya untuk rakyat bangkit membetulkan kecelaruan yang ada. Bangkit untuk menolak perasuah dan penindas. Ketikanya sekarang untuk kita kembalikan mandat dari gerombolan yang memperkayakan diri mereka, keluarga mereka, kroni sementara majoriti rakyat terpaksa berusaha dan menghadapi segala rintangan semata-mata untuk membayar sewa atau membeli makanan. Elit politik ini tidak faham sama sekali bahawa majoriti rakyat masih terpaksa menempuh jalan yang sukar untuk memperoleh makan dan minum untuk keluarga mereka. Maka, kepada anak-anak muda, saya nyatakan ini. Pilihan saudara-saudari dan anak-anak akan menentukan masa depan semua rakyat Malaysia. Dan manakala insya Allah kita kembalikan mandat kepada kita kita akan lakukan segala yang mungkin untuk mengurang menangani masalah kos sara hidup yang ditempuh oleh majoriti keluarga negara kita. Bila kita kembalikan manat, insya Allah kita akan pastikan rakyat memperolehi mutu pendidikan yang lebih baik. Manakala kita kembali berkuasa. Kita yakin insya-Allah kita akan kembalikan keyakinan terhadap ekonomi, memulihkan ekonomi melalui pelaburan dalam negara dan pelaburan asing. Dan bila kita mengembalikan keyakinan rakyat, kita akan pastikan persekitaran diawasi dan kesan atau dampak dari perubahan iklim lebih terkawal. Saudara-saudari, dalam minggu-minggu dan bulan-bulan sebelum ini saya telah menjelajah ke seluruh negara. Menemui ribuan orang. Hampir tanpa kecuali semuanya melahirkan rasa gundah gulana, resah kerana kehidupan yang kian sukar. Dan sebahagian daripada mereka merasakan waktu itu ketebetulkan pengkhianatan dalam langkah syaraton. Saya syukur dengan semangat, minat, tenaga dan kegairahan mereka. Walau bagaimanapun saya akui ada rakyat yang nampak kecewa, sinis kerana pengkhianatan yang dilakukan oleh sebahagian orang politik dan mereka merasakan tidak ada yang mungkin dilakukan untuk memperbaiki. Saya nyatakan kepada sustar yang dikasih. Apakah munasabah untuk kita anggap kecelaruan, kerusakan, rasuah, kleptokrasi itu semua boleh dibetulkan dengan satu pilihan gaya? Adakah usaha untuk menentang perompak dan pencuri ini dibiarkan dan kita mengalah? Sudah kita tidak mengalah. Kita tidak mungkin mengalah. Dan saya seru pada saudara susah untuk mengambil tindakan dan bangkit dari kealpaan ini. Sudah sudahi. Apakah kita bimbang dengan harga barang dan kos sara hidup yang meningkat? Undi. Apakah kita risau tentang kepayahan kita atau anak-anak kita mendapat pekerjaan? Undi. Apakah kita bimbang dengan banji yang terus menerus tanpa kawalan tanpa perancangan untuk mengurangkan beban rakyat undi kita mau sekolah yang lebih baik untuk menjamin masa depan anak-anak kita undi kita mau jamin kemudahan kesihatan dan doktor untuk menjaga ibu apa dan anak-anak kita undi untuk minggu-minggu berikut semangat kita harus disemarak dan dikobarkan dengan keyakinan bahwa kita mampu rakyat bangkit dan mampu memperbaiki negara kita yang sudah dirusakkan ini telah dilakukan sebelumnya oleh ibu bapa kita dalam zaman kemerdekaan 1957 ataupun penubuhan Malaysia 1963 atau reformasi 1998 dan kemenangan rakyat 2018 kita tidak punya pilihan tetapi untuk berikhtiar mengambil langkah apa saja yang perlu dengan tekad semangat iltizam yang boleh memberikan hasil yang baik kepada rakyat dan negara. Malaysia bangkit. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.